Janganlah pula oleh kita melupakan akan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Janganlah pula mengurangkan oleh kita akan berselawat ke atas Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadihi wa istana bi sunnatihi ila yaumiddin. Falyanzuril insanu mimma khuliq. Allah berkata supaya manusia, hendaklah manusia perhatikan. Nabi open tender. Siapa nak memegang pedang aku ni jadi ketua perempuh pintu kota Khaybar? Semua pakai angkat tangan. Dah open tender, semua nak masuk lah kan. Kepimpinannya bersifat sejagat. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Nur Muhammad sallallahu hasbi rabbi jallallah ma fi qalbi ghairullah. Nur Muhammad sallallahu laysa laha min dunillahi kashifah. Laysa laha min dunillahi kashifah. Boleh rapat sikit ke depan, nampak belakang ni ada belakang ke depan, rapat sikit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ila kafatil anbiya'i wal mursalin wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastarshiduhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadiyihi wastanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahi ma syaa Allah. La quwwata illa billahi ma syaa Allah. Kullu ni'matin minallahi ma syaa Allah. Al khairu kulluhu biyadillah ma syaa Allah. La yasrifu su'a illa Allah. Amma ba'd. Alhamdulillah, di malam ini dengan limpahan rahmat, karunia dan inayah daripada Allah, dapatlah kita bersama-sama berada di majlis ilmu yang mulia ini. Pengajian kita dengan kitab Bekal Akhirat sampai muka surat 69 ya. 69. Kita masih lagi membicarakan hizib Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, yang dimana sebelum ini telah kita terangkan bahwa hizib Imam An-Nawawi merupakan doa-doa
yang kita pohonkan kepada Allah Subhanahu wa taala untuk pemeliharaan diri kita daripada gangguan apapun dari dalam diri ataupun dari luar diri. Apakah daripada kejahatan diri kita sendiri atau kejahatan sesuatu yang di luar. Apakah itu dari makhluk halus ataupun kejahatan orang-orang yang nakal, orang-orang yang zalim dan orang yang nak memperbuat sesuatu kepada kita. Kita berlindung dengan Allah Subhanahu wa taala daripada segala-galanya itu. Sampai pada muka surat 69, Allahumma inni a'udzubika min syarri nafsi. Ya Allah, aku berlindung dengan Engkau dari kejahatan diriku sendiri. Kadang-kadang diri kita buat jahat kat kita. Karena itu pembawaan kita. Kita ni duk ada darah tinggi. Duk makan pulun daging. Ya kan? Akhirnya kita pun rebahlah. Jadi maknanya kejahatan tu bukan ada perbuatan orang. Kita buat sendiri ke atas diri kita. Kita makan pantang-pantang apa semua, tiba-tiba benda tu ialah menjadi masalah ke atas diri kita. Itu kejahatan yang kita sendiri kerja. Kita sendiri buat, maka jatuhlah ke atas kita. Karena kehendak kita suka makan. Lajak pula makan tu. Kalau makan durian takat satu ulai tak apa, ni satu biji. Jadi makan terlajak pasal nafsu dia lah. Jadi dirinya sendiri buat jahat ke atas dia. Itu kita berlindung daripada, bukan orang lain ada perbuat kita, tak ada. Orang lain nak sihir kita, tak ada. Tapi kejahatan tu karena tabiat kita sendiri menjadikan kita jadi rosak ataupun binasa. Jadi ya Allah, aku berlindung dengan Engkau daripada kejahatan tabiat aku sendiri. Pasal kita duk lalai, maka terjadilah aksiden. Kita duk suka lalai, mengalamun. Duk pandu kereta sambil duk khayal benda-benda. Jadi maka menjadi satu musibah ke atas kita. Itu maknanya kejahatan yang diperbuat oleh diri kita sendiri. Maka berlakulah sesuatu yang tidak baik kepada kita. Wa min syarri ghairi, dari kejahatan orang lain. Kita bawa kereta elok, orang lain bawa yang tak elok, dia belah kita juga. Ya kan? Jadi maknanya kadang-kadang kita yang belah orang daripada tabiat kita, lalai kita, atau kelalaian orang lain menjadikan kita jadi mangsa. Jadi kita berlindung semuanya itu, ya Allah, jauhkanlah aku daripada kejahatan yang timbul dari pekerjaan tanganku sendiri ataupun daripada akibat yang diperbuat oleh orang lain. Aku terkena kepada perbuatan orang lain itu. Wa min syarri ma khalaqa rabbi, dan dari kejahatan apa yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah menciptakan sesuatu dengan hikmahnya, dengan kepentingannya. Pada musim panas, dia perlu kepada panas itu untuk mengeringkan padi misalnya. Kalau di Madinah perlu panas kadar yang tertentu nak bagi manis buah korma. Dia kena macam tu lah di tempat tu. Tapi kita terlampau panas, demam. Jadi maknanya bukan salah Allah mencipta panas itu. Tapi panas itu tujuannya untuk nak bagi masak buah korma. Tapi kita tak tahan dengan panas itu, maka kita yang rosak, kita yang binasa. Atau macam kita di Asia Tenggara ni, udara tropika, udara lembap kita, kena hujan, kena apa, kita yang semua. Ya kan? Pada Allah tujuannya nak bagi tumbuhkan sesuatu. Dengan hujan itu, dengan panas itu, dengan angin itu. Angin itu perlu untuk mengahwinkan bunga apa? Jantan kepada bunga betina, dan dia perlu bertiup kencang. Kita senak pasal masuk angin. Jadi bukan benda tu Allah cipta dengan kehendaknya supaya kita katalah bunga kelapa sawit ni jadilah. Tapi kita terkena angin tu, maka kita pun jadi tak elok lah. Itu maksud daripada wa min syarri ma khalaqa rabbi, dari kejahatan apa yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah menciptakan sesuatu itu tujuannya nak bagi elok.
nak bagi protein yang banyak pada daging itu, keperluan untuk ketumbuhan badan. Tapi kita yang darah tinggi ini makan-makan yang tu ke, ya kan? Kita yang salah. Jadi kita berlindung dengan Allah daripada kejahatan yang timbul daripada sesuatu yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa bikallahumma ahtarizu minhum. Ya Allah, dengan Engkaulah aku berlindung daripada mereka. Daripada mereka itu semua, hanya Allah yang melindungi kita. Artinya kita nak kebaikan daripada segala sesuatu. Kan Nabi kita bila melihat angin bertiup, Nabi kita berdoa, Allahumma inna nas'aluka min khairi hadhir rih. Ya Allah, aku minta hak baik daripada angin yang bertiup ini. Dan aku berlindung dengan Engkau dari kejahatan yang terjadi dari sebab bertiupnya angin ini. Begitu seterusnya. Datang malam, ialah untuk nak bagi rehat kepada orang yang letih bekerja di waktu siang. Tapi malam ni bagi orang yang jahat, masa dia nak operasi lah pula. Nak mencuri ke apa, malam orang tak nampak, ya kan? Jadi orang tu menyalahgunakan anugerah Allah yang diberikannya kepada orang nak rehat. Malam ni habuan nak rehat. Kalau siang, kita tidur lama tak boleh. Tidur siang sampai 2 jam, lenguh badan. Malam daripada pukul 12, sedap-sedap pukul 4. Sedap-sedap pukul 5. Tak apa, biasalah. Kadang malam tu Allah ciptakan untuk kerehatan. Tapi ada orang menyalahgunakan gelapnya malam tu nak curi orang. Orang tak nampak, ya kan? Jadi orang yang menyalahgunakan. Kata Nabi kita berlindung daripada benda-benda yang macam tu. Dan meminta kebaikan daripada segala ciptaan Tuhan. Bila siang Nabi kita berdoa, Allahumma inna nas'aluka khaira hadzal yaum. Wa nas'aluka khaira ma fi. Meminta kebaikan yang ada pada cerah hari ini. Cerah ni banyak baik dia. Matahari terbit ni banyak guna dia. Ya kan? Tapi ada pula orang yang kedai matahari dia tak mau. Ada sebab-sebab tertentu. Jadi kita meminta kebaikan daripada terbitnya matahari dan berlindung daripada kejahatan yang terbawa daripada terbitnya matahari. Begitu juga datangnya malam tadi. Kita minta kebaikan daripada datangnya malam ini. Dan kita berlindung dengan Allah daripada kejahatan yang mereka tu menyalahgunakan kegelapan malam untuk buat benda yang tak elok. Baik. Jadi itu maksud wabikallahumma ahtarizu minhum, ya Allah, dengan Engkau aku berlindung daripada kejahatan yang aku tidak faham. Benda ni Engkau menciptakan sesuatu dengan hikmahmu, tapi saya yang tak erti, ya kan? Macam duri-durian, kena sakitlah tangan kita. Dia tujuan duri itu supaya binatang tak sengat dia, maka buah durian tu jadi elok lah, ya kan? Pasal ada duri itu dia punya nak benteng kepada buah tersebut daripada benda yang nak menyengat dia kena tu, dia tak maulah. Tapi kalau kena tangan kita, yang tu tak sedap lah kita. Begitu seterusnya. Wa bikallahumma adra'u fi nuhurihim. Ya Allah, dengan Engkaulah adra'u aku menolakkan fi nuhurihim pada leher mereka. Maksudnya ini orang-orang yang jahat. Orang-orang yang jahat, jadi nak kontrol leher mereka Engkaulah ya Allah. Saya tak boleh buat apa. Macam kita lah, malam kita tidur nak selesa, nak nyenyak, ya kan? Tapi orang yang jahat dia beroperasi di waktu malam. Jadi kita pun letakkan, ya Allah, Engkau tolong kontrol lah leher-leher mereka. Ini bila kontrol leher ni maknanya kontrol badan, kontrol keseluruhan. Kan macam lembu, dia ada tali leher dia, ada tali hidung dia. Mana tali leher tu ibarat daripada boleh mengontrol kepada sesuatu. Wa bikallahumma a'udzu min syururihim. Ya Allah, hanya dengan Engkau aku berlindung dari kejahatan mereka. Itu hanya Allah. Pasal kita waktu tidur, kalau kata semut saja nak masuk dalam telinga kita, kita tak boleh nak buat apa. Benda kita tidur tak sedar lah kan. Tidak ada benda lipan ke, tikui ke, mari nak tokak kita apa ke, benda-benda yang Masya Allah, tabarakallah, ya kan, macam-macam benda. Dan kalau kita lihat orang-orang yang menentang Allah,
Allah akan membinasakan dia dengan benda yang tak munasabah. Benda-benda yang rendah-rendahnya, yang lekeh-lekeh. Dengan itu mereka binasa. Fir'aun yang mengaku jadi Tuhan, itu hanya dibinasa oleh Allah dengan air saja. Bukan dengan tombak, bukan dengan pedang. Dia tenggelam dalam laut, dia lemas, dia mati. Dengan apa Allah membunuh Fir'aun? Bukan dengan pisau, bukan dengan pedang. Ya kan? Hanya cukup dengan apa? Air saja. Kaum 'Ad yang sombong, cukup dengan angin. Bertiup kencang sampai mereka rebah. Angin saja, ya kan? Kemudian Namrud yang zalim itu, cukup dengan seekor ketik dia dalam telinga dia, bengkak, membawa kepada maut. Jadi walillahi junudus samawati wal ardh. Bagi Allah lah tentera yang ada di langit dan yang di bumi. Kalau Allah nak bagi mudarat kepada orang, tak payah nak kena dengan peluru panas, tak mesti. Benda sikit saja. Angin pun menyesak, angin sesak sampai tak boleh bernyawa, akhirnya mati. Benda bagi Allah lah tentera yang ada di langit dan yang di bumi. Dalam Quran, walillahi junudus samawati wal ardh. Kalau Allah nak membinasa seseorang, tak payah nak kena dengan pisau kah, pedang kah, tombak kah, senjata api, tak mesti. Karena bagi Allah lah segala sesuatu. Kalau Allah nak bagi binasa. Kalau Allah nak membentengi kita pula, tak mesti dengan bangunan yang berlapis-lapis, dengan jerjak besi apa, tak mesti. Kekasihnya Nabi kita Muhammad SAW dibentengi oleh Allah dalam gua Sur pada malam hijrah. Bukan dengan besi apa, pintu besi tak ada. Pintu cuma dengan apa? Sarang apa? Laba-laba. Cukuplah. Itu cuma syarat saja. Allah nak membentengi, orang pun tak nampak. Tapi kalau Allah tak ada membentengi tadi, dengan air pun orang akan menjadi binasa. Masya Allah. Karena itu ketergantungan kita kepada Allah mesti kuat. Bahwa Allah itu yang memberikan mudarat, yang memberikan manfaat. Nah, jadi dalam hizib ini sebenarnya kepasrahan iman kita kepada Allah. Ya Allah, aku jadikan Engkau jaga leher mereka. Aku berlindung dengan Engkau daripada kejahatan mereka. Kejahatan apapun, manusiakah, jinkah, anginkah, semutkah, apakah semua. Dengan kekuatan Allah, dengan pemeliharaan Allah, kita memohon kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena kalau Allah nak membinasakan makhluknya dengan alat yang tak munasabah, dengan keadaan yang sangat rendah lah, tapi bila Allah menghendaki, dia binasalah. Wa astakfika iyyahum, dan aku meminta cukupkan akan Engkau akan mereka. Jadi maknanya Engkau sahaja tolong jaga aku daripada mereka. Bila Allah menjaga, fallahu khairun hafizah wa huwa arhamur rahimin. Karena itu di antara anugerah Allah yang diberikan bersama dengan anugerah iman dan Islam kepada kita, anugerah ketentraman jiwa dengan perlindungan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan kita ada iman, ada Islam, percaya dengan kekuasaan Allah. Dan kita pun banyaklah musuh-musuh kita di atas bumi ini, yang kita nampak, yang kita tak nampak, macam-macam. Atau macam mana kita nak selamat daripada benda-benda itu? Hanyalah Allah Subhanahu wa ta'ala yang boleh memberikan jaminan keselamatan. Kalau tidak, kita pun tak larat nak berkira lah. Satu persatu. Ya kan? Tapi bila Allah sudah memelihara kita, fallahu khairun hafizah wa huwa arhamur rahimin. Bagaimana rasa tentram yang wujud pada jiwa Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ni orang nak junggit, nak masuk api lah. Dia letak di manjanik. Manjanik apa nama dia tu yang? Apa nama dia? Alat macam budak-budak main apa? Itu yang junggit terpelanting lah. Pasal tak ada yang berani angkat Nabi Ibrahim ke api. Pasal api tu panas. Nak main dekat tak boleh. Jadi kena junggit Nabi Ibrahim bagi masuk dalam api. Masa Nabi Ibrahim duduk di atas papan tu, yang nak junggit tu, datanglah Jibril. Jibril datang, wahai Ibrahim,
Apa ada perlu? Apa saya boleh bantu? Apa saya boleh tolong? Apa jawab Nabi Ibrahim? Amma ilaika fala. Adapun kepada engkau, tak ada apa. Terima kasih. Kalau kita mai Jibril masa tu nak tolong, apa yang saya boleh bantu? Tolong bagi padam lah api ini kan, tolong tiup lah. Ibrahim tidak, dia siqah dengan Allah bahwa perlindungannya yang paling besar dengan Allah. Tak ada apa. Jadi Jibril mari nak tolong, apa yang aku boleh tolong? Kata Jibril. Nabi Ibrahim cakap dua patah saja. Amma ilaika fala. Kepada engkau dak, terima kasih. Kalau kita masa tu orang nak tawarkan bantuan dengan keadaan kita dah dijungit ke api ni, Allah, terima kasih kan, mai tolong tiup bagi padam ke apa macam tu lah. Ibrahim tak ada. Dia yakin. Dia yakin bahawa dia dalam pemeliharaan Allah. Keyakinan ni perlu dibentuk, perlu ada sentiasa dalam diri kita. Bukanlah makna keyakinan ni kita tak gaduh nak ambil syarat zahir, tidak. Syarat zahir pun kena ambil juga. Karena Allah berfirman, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khail. Buatlah persiapan untuk menghadapi musuh daripada kekuatan, kepandaian memanah dan kecekapan kamu menunggang kuda. Yang tu kamu kadang ada latihan lah. Itu perlu, tapi bukan di situ pegangan hatimu. Ini adalah usaha yang zahir. Ini usaha dipanggil yang zahir. Tapi yang menentukan batin itu. Dia begini, segala usaha kita, disiplin kita, pengurusan kita yang kita buat, itu tidak ubahnya macam kalau kita beli kereta. Katalah kereta apa pun, Mercedes ke apakah semua, dengan segala kemudahan yang ada dalam kereta itu, dengan mahal dan bagusnya kereta itu segala persiapan zahir. Adapun batin dia, rohaniah dia, itulah minyak. Kereta hebat tak mana pun minyak tak ada, dia bukan boleh jalan. Memang hebat kereta ni boleh buat, minyak tak ada. Rohaniah dia tak ada. Keimanan dengan Allah tak ada. Dia tak ada jadi kerja apa. Jadi nak buat satu perbandingan. Usaha yang zahir ni macam seindah-indah kereta yang kita miliki. Tapi petrol tak ada. Boleh bawa ke mana? Kita lah kena tolak dia. Bukan dia nak bawa kita. Jadi perlu kekuatan rohaniah, kekuatan dalaman kita dengan Allah. Artinya hak zahir pun nak kena buat jugalah. Bukanlah bila kita sakit kita tak berobat dah, kita kena berobat juga. Tapi wa idza maridtu fahuwa yashfin. Bila aku sakit, Allah lah yang menyembuhkan aku. Doktor cuma merawat, dia bukan bagi sembuh. Hospital cuma tempat rawatan, bukan tempat kesembuhan. Jadi dia merawat saja. Masalah sembuh ke tak, itu ketentuan daripada Allah. Petani dia cuma menanam, tanam benih. Nak bagi tumbuh, bukan petani, itu Allah. Nak bagi tumbuh, kan begitu. Dia tak letak benih lah. Boleh tak petani itu nak bagi tumbuh? Dia tak boleh. Nak bagi tumbuh tu ialah Allah. Kita usaha yang zahir tidak membatalkan tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi janganlah pula difaham bila benda-benda ni ada semua kita tak gaduhlah nak kena ambil persiapan yang zahir. Dah, persiapan zahir pun perlu, tapi batin kita, kepasrahan diri kepada Allah dan yakinnya dengan bimbingan dan perlindungan Allah, itulah kekuatan iman yang ada pada kita. Yang hari ini orang jarang bercakap bab macam ni. Dia nak bercakap cuma sistematik. Bercakap masalah pengurusan, disiplin, mesti begini. Dia lupa menyandarkan urusan itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tengok Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dalam keseluruh peperangan di zaman Nabi, 27 kali peperangan, tak pernah persiapan Nabi lebih hebat daripada persiapan musuh. Tak pernah tentera Nabi lebih daripada tentera musuh. Dan Nabi kita menang sedia. Ada sekali sahaja yang tentera Nabi lebih banyak dari musuh, persiapan lebih hebat, yaitu pada masa perang Hunain. Allah menyebutkan hal itu dalam surah At-Taubah dalam Al-Quran. Wa yauma Hunainin
id a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum minallahi syai'a wa dhaqat 'alaikumul ardu bima rahubat thumma wallaitum mudbirin. Kamu kena ingat masa perang Hunain. Bagaimana masa perang Hunain? Jumlah kaum muslimin 12.000. Jumlah musuh cuma 6.000. Kalau macam ni tak ada apa. Sekali cuih itu menang lagi tak? Kalau kita 12.000, musuh 36.000 pun kita menang lagi. Masa perang Badar, jumlah kaum muslimin 313. Jumlah musuh 1.000 lebih. Sepertiga kan? Menang. Ini kita 12.000, musuh 6.000. Tak ada apa. Tapi perang-perang akhirnya kalah. Itulah dia. Pada mula peperangan tu jadi kalah, kucar kacir. Itu yang dirakamkan dalam Al-Quranul Karim. Merasa kita kuat, kita pasti menang. Lupa nak meminta, ya Allah, ya Allah. Yang tu. Wa man nasru illa min indillah. Tidak ada pertolongan kecuali yang turun daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika rasa kuat sendiri, dia jadi macam-macam lah. Karena itu kepergantungan kita sebagai orang yang mukmin kepada perlindungan Allah, pemeliharaan Allah mesti kuat. Hati kita bergantung tentang rezeki kita besok, rezeki kita bulan depan, rezeki kita tahun depan, rezeki kita nanti waktu kita tua. Kita mesti bergantung kepada Allah lebih daripada uang simpanan kita yang ada di bank. Saya ada 100.000, tenanglah, tak apa. Tak boleh. Tawakal ala Allah. Apa yang ada di sisi Allah itu lebih kita yakin. Tak apalah nak simpan sampai 100.000 pun tak apalah yang tu. Ya kan? Tapi jangan rasa aku dah ada jaminan dah. Tak apa dah. Tak boleh. Itu su'ul adab dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini usaha kita. Sebenarnya hati kita, ketergantungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nak membina rohaniah di zaman yang penuh dengan kebendaan ini cukup susah. Cukup susah. Kadang-kadang orang macam tak nak tak percaya tu, macam tu. Padahal inilah asas kekuatan kita. Asas ketentraman jiwa yang ada pada kita. Bukan bermakna kita menolak tadi keperluan kepada benda disiplin dan pengurusan, tapi kita mesti ada kekuatan berpegang kepada anugerah Allah Subhanahu wa taala. Baik. Jadi wa astaghfika iyyahum, ya Allah, aku mohon kepada Engkau, cukuplah Engkau. Engkaulah mencukupkan mereka. Maksudnya hanya kuserahkan urusanku kepada Engkau untuk Engkau peliharakan aku dari kejahatan mereka. Wa uqaddimu baina yadayya wa aydihim, dan aku letakkan pagar pemisah antara aku dengan mereka. Apa dia? Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ini pagar kita. Aku kemukakan antara aku dan mereka pagar. Pagar yang paling kuat. Apa dia? Al-Quran. Karena wa idza qara'tal Qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijabam mastura. Bila pagarkan Al-Quran, Allah jadikan tutupan antara engkau dengan orang-orang yang tidak engkau setujui. Bukankah Nabi pada malam hijrah, apa yang Nabi kita baca masa keluar daripada rumah dia? Semua kita tahu. Wa ja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Tak ada apa. Something tu kata-kata orang keliling rumah Nabi ni. Nak tunggu Nabi dengan segala peralatan yang canggih, yang canggih masa tu pula. Segala dengan pedang, dengan tombak, nak tunggu Nabi kita saja. Nabi baca yang tu relax lah. Wa ja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Tapi jangan duk baca lah macam bawa benda hasilap daripada luar negeri sampai di airport baca wa ja'alna, bagi puak custom tak nampak. Jangan macam tu lah. Benda tu dibaca bukan untuk menyokong kebatilan, untuk menyokong yang baik-baik, ya kan? Nabi kita baca. Jadi Al-Quran ini dibaca untuk pendinding antara kita dengan antara orang yang bukan Islam. Memang kalau kita tengok cara perbumuhan, bumuh siam kita kata contohlah. Bumuh siam ni
Dia kalau yang memperbuat kita tu bumuh pangkat, dia nombor satu. Jadi kalau kita nak lawan dia, kena kepada orang yang pangkat tambah lagi satu, dua. Nanti yang nombor dua ni bantu kita, tingkatkan balik. Cari hantu yang lebih hebat lagi, pangkat nombor tiga. Sampai mereka nombor tiga, kita cari pula nombor empat, sama macam tu lah. Duk cari yang lebih lah. Macam polis atau tentera lah. Yang satu ni dia sikit sangat, baru apa nama dia saya pun tak tahu lah. Corporal ke apa nama dia. Tu saya pun tak tahu langsung lah, pangkat ni tak tahu langsung. Tapi bawa mai hak bintang, tak apa, okey. Ya, dekat macam tu kan. Hak bintang satu pula dengan bintang dua, mungkin bintang dua hebat lagi. Jadi cara perbumuhan Siam macam tu. Dia hantu dia ada pangkat. Ada ni hantu ni takat ni saja. Hantu yang ni dia lebih lagi. Itu cara mereka. Kita tak ada langsung Allah alladzi lahu maqalidus samawati wal ard. Allah yang baginya urusan langit dan bumi semua di tangannya. Ada nak hebat pada tu lagi? Tak ada lah kan? Itu kekuatan kita. Mereka duk pindah. Berapa kali pangkat pindah? Kita langsung saja. Allahu waliyul ladina amanu. Allah lah yang memelihara orang yang beriman. Selesai. Jadi tak ada lah cerita rayu yang ni, rayu tingkat. Tak ada macam tu. Kalau perbumuhan ni dia guna yang tu lah. Dia hantu ni ada pangkat juga, bukan kata tak ada. Jadi iblis ni dia ada pangkat dia. Ada gelar dia, ada nama dia. Memang syaitan dia bagi, kan ketuanya iblis. Iblis di dunia cuma satu. Iblis itulah zaman Nabi Adam, iblis itulah yang ni ada. Anak buah dia nama syaitan. Jadi iblis ni pengarah. Orang macam ni, dia kata orang macam ni yang pangkat 2 bintang boleh lah. Kalau macam ni nak kena 3 bintang ni baru nak boleh tiakap dia. Kalau takat 2 saja tak jadi, kena dia arahlah anak buah dia. Bila sampai masa tertentu, dia panggil pula. Macam mana arahan aku buat? Pasal Pahang tak boleh buat. Macam ni tambah lagi. Dia selia macam tu lah, dia atur semua. Dia punya strategi untuk melumpuhkan manusia. Kan Al-Quran mengatakan walaqad adalla minkum jibillan katsira afalam takunu taqilun. Kan wa an'buduni hadza siratum mustaqim. Iblis dia kepala dia botak, dia pengalaman lama dulu mulai zaman Nabi Adam sampai dia pengalaman menyesatkan manusia. Kita mentah baru 2-3 hari mai ke dunia. Allah nak berlawan dengan orang yang kepala botak pengalaman ni, macam iblis lah kita kata, pengalaman mulai zaman Nabi Adam. Tapi Allah mesti memberi satu kekuatan kepada kita. Kalau tidak kita akan terzalimi, tergoda ataupun kalah dengan iblis. Allah mesti memberi juga kekuatan kepada kita. Bagaimana kekuatan? Bila kita berlindung dengan Allah seperti ini. Wa astaghfika iyyahum. Ya Allah, aku serahkan Engkau untuk mengurusi mereka. Jadi kita serahkan kepada Allah. Mereka pun termasuk iblis dan syaitan bukan Tuhan. Mereka makhluk Allah. Bila Allah berkira dengan kita, mereka pun tak berani. Macam itulah. Mereka tak berani. Kerana mereka tak ada pangkat Tuhan. Semua pangkat makhluk semua. Iblis pun makhluk. Syaitan pun makhluk. Bila Allah Ta'ala melindungi kita, ada mana-mana makhluk boleh cabar kita? Tak ada. Itulah maknanya kepergantungan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Wa mislu zalika an yamini wa an aimanihim. Begitulah aku pasangkan perlindungan kepada diriku, pagar dengan Al-Quran tadi, dari kanan aku dan kanan kawan-kawan aku, kanan anak-anakku, kanan keluargaku semua. Wa mislu zalika an shimali wa an syama'ilihim. Begitulah daripada kiri aku dan kiri mereka dipagar supaya tidak diganggu. Wa mislu zalika min amami wa min amamihim. Daripada kanan, kiri, amam depan. Wa mislu zalika min khalfi wa min khalfihim. Dari belakang. Wa mislu zalika min fawqi wa min fawqihim. Daripada atas. Wa mislu zalika min tahti wa min tahtihim. Itu cukuplah tu, 6 penjuru. Kanan, kiri, depan, belakang, atas, bawah. Lengkaplah. Wa mislu zalika muhitun bi wa bihim. Maka kami semuanya dipagar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala
dengan Al-Quranul Karim. Allahumma inni as'aluka li walahum min khairika. Ya Allah, aku meminta kepada Engkau untuk diriku dan untuk mereka. Mereka ini yang orang yang kita sebut sebelum ini siapa? Kawan-kawan kita, anak buah kita, anak-anak kita, istri kita, keluarga kita. Kan kita pagarkan mereka itu. Li walahum min khairika, aku meminta daripada kebaikan Engkau. Bi khairikal ladzi la yamlikuhu ghairuk, dengan kebaikan Engkau yang tidak dimiliki oleh yang lain daripada Engkau. Hanya Engkau yang memiliki. Allahumma ja'alni wa iyyahum. Ya Allah, jadikanlah aku dan juga mereka fi hifzika, pada pemeliharaan Engkau, wa iyazika, pada lindungan Engkau, wa jiwarika, jiran Engkau, wa amanika, keamanan Engkau, wa hirzika, dalam kurungan Engkau, wa hizbika, parti Engkau, patilah, maksudnya golongan Engkau lah, wa kanafika, dan kurungan Engkau. Ya Allah, jadikanlah aku dan mereka berada dalam pemeliharaan Engkau, min syarri kulli syaitan, daripada kejahatan syaitan, wa sultan, kejahatan orang yang berkuasa. Ya, sultan nanti orang yang berkuasa. Wa insin, kejahatan manusia. Wa janin, kejahatan jin. Wa baghin, kejahatan orang yang melampaui batas. Orang yang melampaui batas. Wa hasidin, kejahatan orang yang dengki kepada kita. Orang bila dengki kepada kita, dia boleh bawa jahat kepada kita. Orang kalau dengki kepada kita, pandangan mata dia tu pandangan yang beracun. Dia memandang kita dengan kedengkiannya, dia kirim gelombang. Gelombang apa? Radioaktif. Macam bom apa? Bom, kan macam di Hiroshima tu ada radioaktif dia. Orang kalau dengki kepada kita, dia pandang kita, dia renung kita, renung dia tu membawa radioaktif kepada kita. Boleh melumpuhkan kita. Boleh menggagalkan kita. Pandangan orang yang dengki kepada kita. Itu Al-Quran berbicara. Karena itu kita berlindung, wa min syarri hasidin idza hasad. Ya kan? Kan qul a'udzu birabbil falaq tu ujungnya. Wa min syarrin nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad, daripada kejahatan nafasati fil 'uqad, orang yang memintal-mintal benang. Puh, dia tiup. Ini bunga siam diikat apa ni, adalah dia baca panggil hantu raya apa. Puh, tu kan ni Quran cakap. Kita berlindung dengan Allah. Wa min syarrin nafasat. Ni bomo ni mesti perempuan. Perempuan. Dia bukan laki-laki. Tu Quran kan kata nafasati fil 'uqad, yang meniup pada buhul-buhul. Puih dia tiup. Adalah dia baca hantu mana. Dia kalau sihir mesti dengan bantuan syaitan. Ini dibawa oleh syaitan. Nanti dia tanam depan rumah ke apa kan ini syaitan. Ini yang dipintai ini. Kita berlindung dengan Allah dari kejahatan perempuan-perempuan siam lah, kita kata bumu-bumu siam yang duk pintai benda pun puih ada macam bagi rongkai yang tu semua batal habis. Kan itu Al-Quran berbicara. Memang dalam sihir ada benda yang dipintal, yang dibuhulkan. Kita berlindung dengan Allah. Wa min syarrin nafasati fil 'uqad. Uqad itu pada uqdah. Buhul. Buhul dah. Apa dah? Buhul faham kan? Benda berbuhul, berbuku-buku. Yang dia adalah dia baca panggil hantu raya apa, hantu apa semua. Nanti dia tanam depan rumah kita. Dia kena cari tu, kena buang, bakar. Pasal dia panggil hantu, panggil syaitan. Itu nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Kita berlindung dengan Allah, wa min syarri hasidin, daripada kejahatan orang yang dengki bila dia dengki kepada kita. Maksudnya orang yang dengki ketika hatinya penuh dengan kedengkian, memandang kita dengan pandangan kedengkiannya, pandangannya tu mengirim radioaktif, macam memanah kita. Itu dia punya.
Tapi kita dah di dinding. Dengan dindingan Allah Subhanahu wa taala tak ada masalah. Di dinding. Orang kafir tak kena pun. Dia puak di puas semua tak ada masalah. Orang Yahudi dia tak kena sihir pasal apa? Memang geng dia belaka, ini tak ada masalah. Yang jadi masalah ni kita yang beragama ni yang kena. Tu yang histeria. Ada orang Hindu kena tak? Histeria ni maknanya kena orang kita Islam duduk di asrama. Ya kan? Orang Cina kena tak histeria? Tak ada yang kena orang kita Melayu di asrama. Pasal kita ni yang jadi sasaran musuh. Mereka berkawan dah, tak ada kira. Dia berkawan dah, kawan depa nak kira macam mana? Dah kawan daripada awal lagi. Dari sembah tokong awal lagi tak ada masalah. Yang tak sembah ni yang dia geram ni. Ni yang dia buat kepada kita ni. Baca yang tahulah. Wa min syarri hasid, syarri ghasid, nafasati fil uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Memang ada mata pandangan orang yang dengki itu membahayakan kita. Tapi kita kalau ada dinding tak ada masalah. Bagaimana dindingnya? Bacalah qul a'udzu birabbil falaq, bacalah qul a'udzu birabbin nas. Kalau itu kan nabi kita bila ayat surah yang 2 itu turun, nabi kita baca, tiupkan kepada Hasan dan Husain yang masih kecil. Nabi kita baca qul a'udzu birabbil falaq dengan qul a'udzu birabbin nas, membuihkan kepada Hasan dan Husain yang masih kecil. Mereka tak ada kekuatan apa. Kadang-kadang kita yang mengubat ni, saya bukan pandai ni. Saya cerita saja. Nanti tuan minta saya buat pula, saya tak pandai. Khabar saya siap. Kadang-kadang bila masa kita nak mengubat orang yang kena rasuk, ya kan? Kita dialog dengan dia. Hang siapa? Kadang dia mohong kita tu. Kadang nama anu-anu. Pernah kita tanya, hang siapa? Nama Wilson. Dari mana? Dari Sarawak. Oh my jauh. Mai rasuk kau ni lah. Ni kita pun geram ke dia. Hang tak keluar, aku bakar. Oh tak boleh kita. Debat dengan dia. Kalau hang tak keluar kita bakar. Maka bakar dengan Ayatul Kursi lah, dengan Hizib Bahar apa semua. Tak boleh, saya tak mau keluar ke. Tak apa dia kata, boleh keluar. Tapi aku rasuk isteri engkau. Pula dah. Dia keluar pada yang ni orang yang kena rasuk. Dia rasuk isteri kita. Atau aku rasuk anak engkau yang paling kecil. Pula dah. Jadi kalau dia cabar macam tu kat kita, kita nak buat apa? Kita nak kata apa? Ni puak dia kerja nak rasuk orang dia macam-macam lah. Bila kata dialog, memang dia cabar. Aku rasuk anak engkau. Ini. Kita bila dia cakap macam tu, tak ada senjata yang dia paling takut daripada perkataan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tak ada upaya kecuali dengan izin Allah. Hang pandai-pandai nak rasuk anak saya, la haula wala quwata illa billah. Jangan kita kata sila rasuk, rasa kita pi. Pasal apa kita kata sila pula? Janganlah. Kita kata jawab saja dengan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Engkau tak boleh buat apa kecuali dengan izin Allah. Ya kan? Puak ni macam tu. Memang dia duk kacau. Jadi kita kena ada pemeliharaan sebangsa perlindungan, memohon daripada Allah. Jangan duk panggil hantu apa nak tolong jaga kita, tak payah. Jadi bodyguard kita, syaitan apa tak gaduh. Mereka ni penipu semua, tak boleh buat aja, tak boleh kita buat kawan. Kadang tu orang kata sebaik-baik jin, sejahat-jahat manusia. Betul. Nak berkawan dengan dia jangan. Ni daripada dengar. Geram kat saya. Pasal kita buka rahsia dia. Sebaik-baik hantu ni, jin ni, sejahat-jahat manusia. Dia pun tak akan jadi baik. Yalah, dia berkawan dengan kita. Satu masa dia nak ziarah anak kita. Nak ziarah tunjuk muka tu, anak kita demam. Tu cara dia nak buat baik itu, nak ziarah tu. Ya kan? Bukan kata dia nak buat apa. Tu kata sejahat-jahat, sebaik-baik jin, sejahat-jahat manusia. Cara dia tu dia nak ziarah. Tapi ziarah tunjuk muka macam tu, demam lah anak kita. Ya kan? Itu cara, bukan dia nak buat jahat lagi. Dia nak buat baik. Nak pergi tengok, ziarah. Ziarah pun tak jadi kerja. Jadi, ni tak boleh. Baik, jadi perlindungan kita hanya dengan Allah. La haula wa la quwata illa billah al-aliyyil azim. Baik.
Jadi berlindung kita daripada kejahatan sultan, manusia, jin, wabaghin, orang yang melampaui batas. Melampau buat kerja macam tu, tak ada peri kemanusiaan. Wahasidin, orang yang dengki kepada kita. Tadi yang dengki dengan pandangannya yang beracun, dia boleh masuk ke dalam badan kita. Wasabu'in, kejahatan sabuk. Sabuk tu apa? Binatang buas. Ini bukan kita jadi pawang nak tundukkan harimau semua. Kita tak pandai. Wahayatin, dan hayyah, ular. Wa aqrabin, dan kala apa? Jengking. Wa min syarri kulli dabbatin, dan kita berlindung dengan Allah dari kejahatan segala binatang yang melata di atas muka bumi. Binatang apapun, makhluk apapun yang bernyawa di atas muka bumi ini, anta akhidum binasiyatiha, Allah pegang ubun-ubun dia. Maksudnya kalau Allah tak izin, apa dia tak boleh buat. Itu maksudnya. Wa min syarri kulli dabbatin, berlindung kita dengan Allah dari kejahatan apa-apa binatang, apa-apa yang bernyawa. Anta akhidum binasiyatiha, engkau kontrol semua ya Allah. Kalau tak dengan izin Allah, tak boleh buat mereka. Ya kan? Mana boleh buat? Allah pegang ubun-ubun mereka. Apakah itu ular, apakah yang lain-lain lagi, tak boleh buat apa. Inna rabbi ala siratim mustaqim. Hasbiyar rabbu minal marbubin. Hasbiyar rabbu, yang mencukupkan aku Allah, minal marbubin, daripada hamba-hamba. Hamba-hamba tak payah kita pegang Allah. Hasbiyal khaliqu minal makhluqin, yang memelihara kita khaliq, Allah yang mencipta, bukan makhluk. Jadi kita menafikan ketergantungan kita kepada makhluk. Hasbiyar raziqu minal marzuqin. Ar-raziq tu Allah. Allah lah yang memberi rezeki kepada kita. Makhluk ni semuanya marzuk, orang yang diberi rezeki. Tak payah minta rezeki ke dia. Tak payah minta peruntukan, tak payah minta projek ke dia. Allah yang khairul raziqin. Tu hasbiyar raziqu minal marzuqin. Hasbiyas satiru minal masturin, yang mencukupkan aku ialah Allah as-satir, yang menutupi aku, yang lain semua tertutup. Hasbiyan nasiru minal mansurin, cukuplah aku oleh Allah yang menolong. Kalau yang makhluk ni ditolong, bukan boleh menolong. Hasbiyal qahiru minal makhurin, hasbi itu yang mencukupkan aku, al-qahir, Tuhan yang menggagahi semua makhluknya, minal makhurin, daripada makhluk yang digagahi oleh Allah. Hasbiyalladzi huwa hasbi, yang mencukupkan aku ialah Allah yang mencukupkan aku. Hasbiya man lam yazal hasbi, yang memelihara aku ialah Allah yang sentiasa memelihara aku. Hasbiyallah wa ni'mal wakil, hasbiyallah min jami'i khalqih. Jadi hizib ni dibaca dengan hati, bukan dibaca dengan mulut. Maksudnya dibaca dengan rasa tawakal dan pasrah kepada Allah Subhanahu wa taala, baru dia berkesan. Kalau kita baca macam tu saja, tak tahu makna dia pun, macam ialah tak faham dia punya sentuhan-sentuhannya. Inna waliyallahu alladhi nazzala al-kitab wa huwa yatawallas salihin. Sesungguhnya pembantu aku ialah Allah, penolong aku ialah Allah yang menurunkan Al-Quran. Wa huwa yatawallas salihin, Allah senantiasa memelihara hambanya yang saleh. Wa idza qara'tal Qur'an, apabila engkau baca Al-Quran, ja'al, ini ayat Quran ni, daripada ayat Quran ya. Wa idza qara'tal Qur'an ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Bila engkau baca Quran, kami jadikan dinding antara engkau dengan orang yang kafir. Artinya orang kafir tak boleh menembusi kita bila kita baca Al-Quran. Al-Quran yang mendindingi kita. Mereka tak boleh buat apa. Sihir mereka tak tembus. Pukau mereka tak jadi. Tak boleh, kerana Allah mendindingi kita. Itu makna ja'alna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Ada dinding antara kita dengan orang yang tidak beriman.
Kan kita orang yang baik, orang yang bertakwa kepada Allah. Mereka orang yang jahat, tak buat jahat ke orang. Mana Allah nak izin? Itu maksudnya. Waj'alna ala qulubihim akinnatan ay yafqahuhu wa fi adhanihim waqra. Dan kami jadikan ke atas hati mereka tutupan, tak boleh nak buat apa kepada kita. Ay yafqahuhu wa fi adhanihim waqra, dan di telinga mereka ada disiram dengan timah yang panas, yang mendidih. Artinya dicor, ditutup pendengaran mereka. Mereka tak boleh dengar apa yang kita cakap. Wa idza zakarta rabbaka fil Qur'an, bila engkau menyebut Tuhanmu dalam Quran, wahdahu wallau ala adbarihim nufura, mereka akan lari pontang-panting bila kita sebut Al-Quran. Dalam hadis Nabi kita yang sahih, bila orang azan, syaitan akan lari. Dia lari macam mana? Dalam hadis Nabi yang sahih, syaitan akan lari terkentut-kentut. Bila orang azan ni, syaitan lari. Karena itu bila berlaku kebakaran, sebelum bomba pun kena panggil juga, jangan telefon juga, kena ada orang azan. Api yang naik itu azan, Allahu Akbar. Pasal apa? Bila kita azan, syaitan lari. Kalau kita tak azan, syaitan akan buih api. Syaitan daripada api. Kan syaitan dicipta dari api, manusia dari tanah. Kalau malaikat daripada nur, daripada cahaya. Jadi syaitan ni dengan api dia berkawan. Dia membuih, bagi besar lagi api, bagi banyak susah hati kita dengan musibah yang lebih besar lagi. Jadi kita azan, insya-Allah api akan mengecil. Tak apalah, bomba panggil jugalah, tapi kena azan. Tapi orang tua dulu ada pula ilmu tang mana saya pun tak tahu. Dia kata kena azan dengan telanjang. Masya-Allah, tak pernah dengar kata. Tapi ada orang tua azan tu elok dah, telanjang apa saya mah. Tu panggil mai pula syaitan. Orang azan ni bagi hambat syaitan. Ini azan dengan telanjang kata. Wallahu alam, mai kok mana ilmu tu tak tahulah kita. Ini cara hambat syaitan. Termasuk di rumah kita, kadang-kadang budak kita, anak kita, bila main petang dia teriak. Bila main petang dekat-dekat tengah jam lagi nak maghrib, dia teriak. Main tu kena azan di rumah. Orang azan di masjid, kita azan sama maghrib, bagi hambat syaitan. Dia tujuan syaitan ni kacau kita, bagi kita tak pergi ke masjid lah. Bagi kita tak, dia kacau anak, tujuan dia pak. Anak dia kacau, jadi pak pun kalut lah dengan anak apa semua. Jadi duk kira anak tak dan pergi masjid lah. Itu dia sorak tu. Jadi dia ada strategi dia kacau sini. Pak jadi tak boleh pergi ke masjid. Macam malam-malam lah. Anak kita kadang-kadang main pukul 2, dia teriak. Gilak suami isteri ni, dukung. Mula pukul 2 sampai pukul 3, sampai pukul 4. Pukul 5 dia sengap. Budak ni. Kita dah 2 jam, 3 jam duk gilak usung dia apa semua, ya kan? Dia elok pukul 5, dia sengap dah. Berhenti, tak teriak dah. Kita pun dah letih 2 jam, 3 jam duk arak ke sana kemari, kita pun dah tak apalah. Tak bangkit lah orang main subuh. Hak tu syaitan nak tu, bagi pak jangan pergi masjid lah. Tu dia sorak kata, kena. Jadi dia kacau anak, tujuan dia pak. Ya kan? Mak pak sama dua-dua lah. Orang bang subuh kata, tak larat lah, tak larat. Larat, jaga-jaga pukul 7. Ada apa lah. Jadi sebenarnya mereka ni dengan 1001 helah. Nak menyesatkan kita, nak melupakan kita, nak bagi kita lalai dan sebagainya. Jadi dia guna tiket anak. Tuan-tuan ada pada rasa tak macam anak-anak? Kadang-kadang macam tu. Pukul 2, pukul 3, pukul 4 dia teriak. Main dekat subuh, dia sengap. Budak segap, pak pun segap lah. Segap terus. Orang azan tak bagi. Syaitan mau sorak lah. Tu dia kena dah. Dia kata kena dah. Itu tujuan dia nak bagi pak tu jangan pergi ke masjid. Kena. Macam tu lah. Jadi kadang-kadang, kan hari itu saya dah bercakap. Sebab-sebab kesakitan tu kan ada 3. Orang kalau sakit, sebab dia 3. Maksudnya salah satu daripada 3. Sakit karena fisik. Fisik benda, kita luka, sakit lah. Kena pisau, sakit lah. Itu karena benda fisik di badan kita.
Kita sakit karena kejiwaan, psikologi. Hutang banyak, demam. Demam bukan pasal ada kena hujan ke apa dah. Tapi hutang banyak sangat, tak boleh terbit keluar rumah. Duk demam dalam rumah. Pasal apa? Hutang banyak. Demam pasal hutang. Bukan demam pasal kita kena hujan ke apa ke semua. Jadi benda psikologi. Kalau ada 5 orang hari itu kawan kita, semua cakap, nampak hang ni pucat sikit, sakit ke? Kalau ada 5 orang cakap lah betul, sehari tu kan kita pun suluh. Betul ke aku ni pucat? Padahal di Parlimen tu pakat saja, ya kan? Pakat dah bagi kita demam. Kita pun hilang kepercayaan pada diri. Aku ni betul ke pucat ni? Aku dah rasa lemah. Aduh, psikologi budak. Akhirnya kita pun rasa apa namanya? Rasa tak bermaya lah. Padahal kita dok sihat elok. Jadi masalah jiwa. Itu 2 orang jadi sakit. Ya kan? Pasal dia kalah apakah? Demam lah. Demam tu bukan demam pasal dia kena hujan ke apa. Pasal dia kalah. Dia demam. Sakit kepala. Benar tu. Yang ketiga, orang sakit daripada gangguan makhluk yang halus. Dia masuk banyak daripada sebelah tapak kaki. Sebelah tapak kaki. Kadang dia lagi tidur, dia terkejut. Tengok. Kaki dia kotak. Basuh kaki. Berus elok-elok. Kadang kuku makan cekam. Kuku tu makan cekam. Dia masuk daripada situ. Syaitan. Kadang-kadang dia masuk daripada telapak kaki. Kan kisah Nabi Ayub. Nabi Ayub kan, inni massaniya syaitanu binusbi wa azab. Kan masuk daripada telapak kaki dia, tapak kaki dia. Jadi ada sakit karena fisik, benda luka kita sakit. Ada sakit karena kita psikologi. Orang duk pakat kata kita demam, jadi kita pun tak percaya diri. Ada sakit karena gangguan daripada makhluk yang halus. Kalau gangguan makhluk halus ni, bawa pergilah hospital. Bukan sikit pakar sungguhlah. Pakar pusat, pakar utara ke, pakar tengah ke, pakar selatan ke, tak kira lah. Dia x-ray tengok, tak ada apa. Tapi tuan diri itu kan dia sakit lah dalam ni. Tu dia. Apa dia benda? Fisik bukan. Bukan dia luka, bukan ada benda masuk. Yang tu kena jampi. Yang tu kena bacakan ayat Quran lah. Yang tu tak sembuh. Pasal sepakar-pakar doktor pun dia tengok tak ada apa. Memang tak ada. Benda tu bukan ada fisik. Tapi benda ada benda lain. Benda makhluk halus yang masuk. Jadi orang sakit, salah satu di antara 3 sebab dia. Apakah fisik dia, apakah psikologi, apakah itu gangguan daripada makhluk yang halus. Baik. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Ini pun di antara perkataan yang paling ditakuti oleh syaitan. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Yang mencukupkan aku ialah Allah. Hasbiyallah tu yang mencukupkan aku ialah Allah. La ilaha illahu. Tidak ada Tuhan kecuali dia. Alaihi tawakkaltu. Ke atasnya aku berserah diri. Wa huwa rabbul arsyil azim. Itu yang mencukupkan kita. Kemudian ini dia. Wala haula. Dia pengunci dia. Beri kunci. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Takutlah kita dah baca yang tu, baca yang ni. Oh aku kuat. Pasal aku dah baca. Mana aku kuat? Mana kekuatan? La haula. Kita pun tak ada kekuatan kecuali dengan kekuatan yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kemudian tiupkan tanpa mengeluarkan air liur ke sebelah kanan 3 kali, ke sebelah kiri 3 kali, dan ke arah depan 3 kali, dan ke arah belakang 3 kali. Ini selepas baca hizib tadi sampai kepada wasallallahu tu, tiup ke sebelah kanan tanpa mengeluarkan air liur. Kanan, depan, belakang. Kita sembok habis semua. Siapa nak main kacau kita kena sembok. Macam ular tu sembok apa namanya? Ular tu bila dia sembok orang, setelah dia himpun segala bisa dia di lidah dia. Jadi push
Tadung salah, kalau dia puih saja, yang tu racun dia luar biasa. Karena segala kemarahan dia, segala racun dia berhimpun di lidah dia. Puih dia tiup. Kalau kita kena yang tu pun, sakan bukan dia patuk lagi. Kalau dia patuk tu memang dia gigit dah, dia salurkan dia punya racun. Dia tiup tu pun, push dia tu, oh bahaya. Itu boleh membahayakan kita. Karena dia mengumpulkan segala kemarahan dia berada di ujung lidah dia. Push dia tiup tu, gelombang tu kena ke kita pun bahaya. Jadi orang mai dekat kita, kita membuih habis semua kiri kanan. Hang mari lagi. Boleh mari? Mari hang kena. Tu push. Kanan kiri depan belakang. Kita pun dah baca hizib tadi dengan keyakinan yang dah terkumpul dalam hati kita dengan segala-gala. Siapa nak kacau? Push. Kiri kanan. Mana boleh? Kita pelihara diri kita. Itu cara baca hizib Nawawi ini. Dia ada kaifiat dia. Dengan meniup tadi tanpa mengeluarkan air liur. Jangan keluarkan air liur, kotorlah kita. Jadi an-nafas ni. Tu. Ke 4 arah. Maknanya bukanlah kita ni macam ular, ya. Macam tadung salah, siapa mai kita semboklah dia. Hang kenalah. Macam itulah. Jangan mai dekat dengan aku, jangan duk kacau kita. Itu maksud dia, hikmah dia. Setelah lidah kita ni terhimpun segala bisa, segala kekuatan pemeliharaan diri tadi, kita semburkan dia. Dia tak boleh buat apa dah. Itu maksudnya. Baik, ditutup dengan khaba'tu nafsi fi khazaini bismillahirrahmanirrahim. Aku sembunyikan diriku dalam khazanah bismillahirrahmanirrahim. Kita sembunyikan diri kita dalam rahasia bismillahirrahmanirrahim. Maksudnya kita menyembunyikan diri dalam rahasia bismillah. Orang yang baca bismillah, dia boleh jumpa kita. Dia boleh jumpa kita. Kalau tak baca bismillah, kalau orang jahat nak tembak ada bismillah macam tu. Dah tak ada. Orang nak minum arak, tuang-tuang bismillah, tak ada. Pencuri nak cungkih tingkap orang dengan cuk gali, bismillah, dah ada. Puak tu semua tak baca bismillah. Ya kan? Bila orang yang baca bismillah, dia tabik elok. Assalamualaikum. Tu dia baca bismillah. Kan hari itu kita dah baca bismillahi babuna tabaraka hitanuna yasin saqfuna kaf ha ya ain sad kifayatuna ha mim. Lepas balik ain sin qaf himayatuna fasayakfikahumullah wa huwas samiul alim. Ya kan? Baca dah gitu. Jadi kita sembunyikan diri kita di bawah rahasia bismillahirrahmanirrahim. Artinya yang mampu membukanya hanya orang yang membaca bismillah, orang yang baik-baik. Yang tak baca bismillah tak boleh. Yang nak buat jahat dia tak boleh. Aqfaluha siqati billah. Pedaya ayam dia apa? Siqati billah. Kepercayaan aku dengan Allah. Bila dia percaya dengan Allah, beriman dengan Allah, baru boleh buka pedayam. Tidak terkunci. Dia tak boleh buka. Jadi diri kita ni dikunci. Apa kunci dia? Siqahnya kita dengan Allah. Mafatihuha, kunci-kuncinya, anak kuncinya, la haula wala quwata illa billah. Udafi'u bikallahu ma'an nafsi, ya Allah, aku tolakkan dengan engkau dari diriku. Ma utiq, apa yang aku mampu menolakkan, wa ma la utiq, dan apa yang aku tak mampu, aku serahkan kepada engkau ya Allah. La taqata li makhluqin ma'a qudratil khaliq. Tidak ada kemampuan bagi makhluk bersama dengan kekuasaan Khaliq Allah. Makhluk tak boleh buat apa kalau Allah memelihara kita. Hasbiyallah wa ni'mal wakil. Itu dibaca 3 kali. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Inilah hizib Imam An-Nawawi yang dibaca beliau di waktu pagi dan di waktu petang untuk membentengi diri daripada sebarang gangguan. Apakah yang mengganggu tu manusia, yang mengganggu tu makhluk halus, yang mengganggu tu orang yang zalim, apakah sultan, apakah jin, semuanya dipohonkan daripada Allah supaya dilindungi daripada kejahatan mereka.
Saya kira takat itulah malam ni kita baca. Nanti insya-Allah kita sambung pula Ratib Al-Haddad. Ni ketiga-tiga hizib ini dikarang oleh Wali Qutub. Imam Abdul Hasan Asy-Syadzili dengan hizib baharnya, beliau juga Wali Qutub pada zamannya. Imam An-Nawawi begitu juga. Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad juga Wali Qutub. Jadi kita memelihara diri kita dengan isim-isim, dengan amaliyah-amaliyah, dengan amalan-amalan yang diamalkan oleh para alim ulama. Jangan duk ambil daripada siang, jangan duk ambil daripada bumuh yang tak tahuan apa dia punya baca, Arjuna ke hantu laut, hantu gunung apa semua dia macam baca. Tak payahlah, kita baca hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala haula wala quwata illa billah al-aliyyil azim. Takat itulah. Ada apa-apa soalan? Sebelum kita tutup. Bagi peluang kau lah ada nak tanya apa. Bismillahirrahmanirrahim. Nampak faham belakang semua. Sudah ijazah semua dah. Kita ijazah semua ni, walaupun tak habis lagi, yang mana dah baca ijazah semua untuk dibaca. Insya-Allah tak ada benda yang sesat. Tak faham ada benda sesat pula, tak ada. Karena ayat Quran dan amaliyah-amaliyah daripada hadis Rasulullah berdasarkan kepada ungkapan tadi, semuanya ayat-ayat Al-Quranul Karim yang menghuraikan. Cuma ilmu macam ni jarang dibicarakan, jarang disampaikan, dan benda ni diperlukan oleh kita daripada banyaknya macam-macam lah perbuatan hari ini. Hari ini orang nak dapatkan tinda pun pakai pasap apa namanya, kemenyan macam-macam. Kita tahu lah. Dia berebut tinda ni, nak dapatkan satu tinda dia panggil hantu raya mana apa semua. Macam-macam hari ini manusia. Memang ada jenis. Orang kita Melayu ni pun ada satu cerita. Dulu Menteri Besar Kedah dululah, dulu sebelumnya, saya tak nak sebut nama lah. Dia cerita orang banyak lah. Cerita Bungu Siang. Kata yang tu, siapa nak menang pilihan raya kena pergi tang tu. Dia ada lah, dia baca apa lebih kurang. Tapi kena bubuh gambar. Di belakang tu tikam ada satu tempatnya lah, kena bubuh gambar situ. Di belakang pondok apa Bungu Siam. Dia pun cerita lah, dia pergi ke Siam tu. Nak dapat supaya menang lah apa semua. Bila dia nak cucuk gambar, dia tengok semua wakil rakyat tu ada gambar situ semua. Rupanya puak ni percaya sungguh dengan bumu-bumu aja macam ni. Bukan takat dia kata, dia tengok-tengok lah, di Pak Awai lagi sampai tang tu semua. Semua ada bubu gambar situ nak dengan guna hantu apa semua ni macam-macam. Jangan guna benda macam tu. Gunalah isim-isim yang baik, baca-bacaan yang baik. Tak payah guna hantu, tak payah guna syaitan apa semua. Baik. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma warzuqna fahma. Nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin wahdina bihidayatil 'arifin wanshur 'alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.